Okay, hai. Assalamualaikum. Salam. Okay, yang bersama siapa hari ni kita? Wani. Bersama Wani. Okay, hari ni customer beli apa? Hari ni dia beli rasa tangan padu. Okay, berat dalam? 10.36. Okay, lepas tu? Padu juga, belut, wow. Jurai. Sementara tengah padu akak ni. Dari Labis. Dari Labis. Jauhnya akak datang sini memang nak ke kedai Mas Perling ke? Memang ni dia kali kedua lah. Alhamdulillah. Akak macam mana dengan servis kita semua okey? Servis okey, layanan okey. Barang-barang macam mana kak? Okey tak, banyak pilihan tak kat sini? Pilihan macam-macam mana? Rambang mata. Rambang mata. Sediakan duit je. Okey, tak apa. Ada rezeki boleh datang lagi. Dengar macam ramai hari ni bawa kan. Ramai saudara-saudara mara semua sekali kan. Membeli kat sini. Terima kasih kat support kedai Mas Perling. Terima kasih. Okay. Sama. Kak mini lah sikit. Okay.